Baik, dalam perkembangan lain, kerajaan Malaysia akan menghubungi beberapa negara bagi mendapatkan balik dana yang didakwa diseleweng daripada 1MDB yang berjumlah sekitar RM18 bilion. Tegas Perdana Menteri, amat penting bagi kerajaan mendapatkan balik wang berkenaan di Switzerland, Singapura, Amerika Syarikat kerana jumlahnya yang besar boleh membantu menyelesaikan hutang negara. Kita akan hubungi kerajaan-kerajaan negara-negara ini untuk recover duit yang ada kepada mereka. Dahulu tidak ada pengakuan oleh kerajaan Najib bahawa duit ini adalah berasal daripada 1MDB dan dianya dibersihkan, laundered in America. Kerana tidak ada pengakuan bahawa duit ini adalah duit Malaysia, maka tidak ada tuntutan dibuat. Kita nak buat kenyataan bahawa duit ini it belongs to Malaysia dan ini datang daripada 1MDB dan kita akan pohon supaya mereka bagi balik duit ini kepada Malaysia. Jelas Tun Dr. Mahathir, tumpuan menangani rasuah ketika ini amat penting, bukan hanya melibatkan skandal 1MDB tetapi juga wang-wang lain yang telah diseleweng kerajaan terdahulu.